Assalamualaikum guys, kembali lagi dalam channel Ujang Fix It. Terima kasih korang yang selalu support Ujang dengan menghantar iDevice dan phone Android korang untuk Ujang repair. Hari ni Ujang ada satu ROG 5. Ini model China punya Okay, try tekan on. Tak boleh. Kita try plug kat charger. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe, subscribe dulu. Terima kasih. Okay, tak ada apa respon. Kalau Ujang tengok ampere meter 0.041. Sebelah sini pun sama juga. Ok, mengikut kata owner, phone ni mula-mula wifi dia tak boleh on. Kemudian SIM dia pula tak detect. Lepas tu selang beberapa hari, phone ni terus tak boleh on. Ok, jom kita repair. Kalau ROG korang start wifi tak boleh, kamera tak boleh, lepas tu network tak ada, ni semua simptom processor, simptom CPU dan RAM korang. Dia sebenarnya adalah RAM lah. RAM dia tak boleh baca. Okay, CPU tu dia lose connection dengan RAM, tapi kita tak boleh repair RAM je, kita kena repair CPU sekali. Sebab dia sepasang dia atas dan bawah. Jadi bila kita nak repair RAM, kita kena repair CPU sekali. Kalau nasib tak baik, kita kena dekat eMMC pun kita kena repair juga sekali. Ok, tak apa. Hati-hati waktu kita buka ni. Ok, so ada banyak ribbon kat sana. Make sure waktu kita buka jangan sampai ribbon-ribbon dia damage, sebab barang-barang ni semua mahal guys. Kalau korang terpotong ribbon ni 100.5 harga dia. Ok, yang ni adalah RF board. Dan kita nak board bawah dia ni, dia punya main board dia. Keluarkan motherboard dia. Ok, ni dia punya main Dan sebelah atas tadi adalah RF. So sekarang kita akan buka shield ni dan tengok adakah processor dia dah pernah kena repair. Sebab owner pun tak pasti, dia pun beli second hand katanya. Kalau Ujang tengok masih cantik menunjukkan dia macam belum pernah di repair sebelum ni. Ok, confirm tak pernah repair lagi. Korang nampak tak yang warna biru ni? Ni lah punca dia. Ni adalah thermal paste. Thermal paste ni bila dia terlalu panas, dia akan cair dan akan meresap dekat bawah RAM korang dan menyebabkan connection RAM to CPU tu dia akan affected. Ok, sebelum tu kita akan sediakan grinder dan bungkus mainboard ni. Kita akan buang tulang dia supaya ada ruang untuk kita buat kerja. Menggunakan grinder slowly dan berhati-hati, jangan sampai terpotong eMMC ke RAM ke. Selalunya kita akan minta dekat customer sampai 1 minggu supaya kita tak buat benda ni rush. Kita akan buat slowly sebab kita kalau boleh phone yang masuk ni kita nak fix lah. Kita tak nak return dengan tangan kosong
So tiap-tiap kali phone yang masuk, kalau boleh kita nak dia keluar dalam keadaan elok So semuanya kita akan buat hati-hati, extra careful. So tulang tengah ni kita kena potong supaya kita ada ruang nak buat kerja dan tak efek benda-benda lain. Hati-hati. Temepis ni kita buang dulu. Temepis ni bagus, dia nak mengurangkan panas dekat board ni. Tapi bila sampai satu tahap, temepis ni boleh cair. Dan bila cair, dia boleh meresap dekat IC-IC yang ada dan menyebabkan connection board terganggu. Okay, sebelum kita nak buat apa-apa, pastikan kita check dulu resistance di sekeliling processor dan di sekeliling eMMC. Pastikan tak ada short. Kalau dia ada short, kita kena cari dulu dari mana punca short. Kalau short tak ada, kita boleh terus pergi next step. So, kalau Ujang tengok ni, memang semua normal, tak ada shorting. Alhamdulillah, mudah sikit kerja kita. Ok, bila dah confirm tak ada apa-apa short, baru kita boleh proceed to next step lah. Kita guna board holder yang old school ni. Depends mana yang korang selesa. Ujang selesa guna yang ni. Sekarang kita akan buang gam hitam yang ada di sekeliling processor dan di sekeliling eMMC. Okay, gam hitam ni menyebabkan kita susah nak pisahkan processor tu nanti kalau kita tak buang. So wajib buang lah. Berhati-hati, jangan sampai kita tercalarkan motherboard dia. Dan kita guna slow heat je, tak payah panas-panas. Cukup untuk kita cabut, bersihkan gam-gam hitam ni. Selalu Ujang akan guna maksimum 280 degree Celsius. Okay, sekarang kita akan cabut RAM dia. RAM ni berada di atas processor tu ataupun CPU. Okay, RAM ni mahal Kalau kita tengok dekat Shopee tak ada, AliExpress. RAM je harga dia dah 300 lebih So kita tak nak dia damage. Pastikan kita buat dengan sebaik mungkin lah. Cantik, alhamdulillah. Nampak tak temepis ni? Dia dah meresap dalam bawah RAM ni. Jadi RAM korang lose connection dengan processor ni. Ni lah punca sebenar dia. Macam mana dia boleh meresap?
Dia meresap tu sebab bila phone tu dah terlalu panas, thermal paste ni akan jadi macam liquid tau. So dia meresap ke dalam processor tu. Selagi ROG ni gunakan processor brand lain, bukan macam dia orang punya sendiri, macam Apple buat. Apple gunakan processor dia sendiri, jadi dia design RAM tu tak boleh masuk liquid dan sebagainya. Jadi RAM dekat iPhone lebih sangat tahan lasak berbanding RAM dekat Android. Sebab Android kebanyakan guna Snapdragon, so diorang tak ada keluarkan RAM diorang sendiri. Nanti satu hari kalau Asus ada keluarkan prosesor dia sendiri, mungkin dia design yang melekat sekali RAM dia, mungkin waktu tu dah tak ada lah job-job prosesor macam ni. Ataupun diorang memang tak akan keluarkan lah. Yalah, cost dia tinggi cost dia tinggi. Kau nak R&D lah, nak apa, nak design, memang lebih baik pakai barang orang. Ok, sekarang kita akan cabut CPU dia. Alhamdulillah. Job ni dia sebenarnya hit dengan timing korang tu kena betul. Dia ada satu time tu memang solder tu dia dah lembut, baru korang jolok pakai pisau korang. Kalau dia masih keras, korang jolok pisau tu, dia umpama memaksa jadi kat situ CPU boleh damage, board boleh damage. Jadi nak buat ni memang kena banyak praktis dan dengan ilmu yang betul lah. Dia tak boleh main terjah je macam tu. Ok, sekarang kita akan bersihkan gam hitam yang ada dekat processor, dan kemudian kita akan reball dia. Make sure setiap kaki yang kita buat balik ni, yang kita reball ni, make sure dia semua cantik semua flat, rata. Dan kalau kita tersalah reball, dia akan bengkok jadi kena berhati-hati waktu reball. Dan lepas tu kita akan pasang processor ni. Processor ni nipis kalau kita guna heat berlebihan, dia boleh melengkung dan akan menyebabkan susah waktu kita nak pasang dia balik. Ok, sekarang kita akan reball RAM dia pula. Ok, RAM 16GB ni memang kena berhati-hati, sangat mahal. Ok, waktu kita reball, pastikan semua kaki-kaki yang kita buat dekat RAM ni semuanya cantik, sama besar, sama rata, dan baru kita boleh pasang dia balik. Line dia betul-betul. Dan pasang dia balik. Lepas tu kita akan check balik resistance dan kita akan compare sebelum kita repair dan selepas kita repair. Dan kalau boleh, make sure bacaan kita sama macam sebelum kita repair. Ok, Alhamdulillah semuanya bagus.
So sekarang kita akan pasang. Make sure bila korang repair CPU dan RAM, make sure korang pasang semua, sebab semua komponen kita kena test balik. Macam kamera, Wi-Fi, network, semua kita kena test. Jadi memang kita kena pasang semua complete. Try tekan on. Boom. Yeah. Alhamdulillah. Okay, kita tengok dia boleh boot sampai habis tak. Dah dengar bunyi pedang samurai. Para papan. Dragon Ball bye. Ini favourite aku ni kecil-kecil dulu. Siap langgan tu komik dia. Okay, kalau kita tengok Wi-Fi dia ada Okay, mengikut kata owner, mula-mula sekali Wi-Fi dia tak boleh on. Lepas tu dia punya network SIM card pula jadi tak ada line sebelum phone ni langsung tak boleh on. Okay, semua ok, kamera dia pun ok. Ujang akan test 1 ke 2 hari. Kalau semua ok, baru Ujang bagi tahu dekat owner dia dah boleh ambil phone dia. Ok, terima kasih kerana menonton. Tak susah kalau kita tahu cara yang betul untuk repair. Kalau korang nak repair phone dengan Ujang, boleh contact Ujang. Kalau yang daripada luar nak post phone kat Ujang pun boleh, tak ada masalah. Contact Ujang dulu, jawab beberapa soalan. Kalau semuanya ok, baru korang post phone korang kat Ujang. Ok, untuk yang baru jumpa channel ni, Ujang nak ucapkan tahniah kepada korang. Ujang mendoakan semoga korang semua dimurahkan rezeki dan diberi kesihatan tubuh badan yang baik dan sekeluarga. Jangan lupa support Ujang dengan subscribe. Dan jangan lupa juga tekan bell notification supaya korang tak terlepas konten-konten yang terbaru yang Ujang upload dekat channel ni. Okay, terima kasih kerana menonton. I love you guys. Thank you for supporting me. We'll see you on next video. Bye bye.